Saya nak dahului dulu dengan makcik-makcik yang ada depan ni. Ha, jarang saya bercakap Helmi. Kalau Helmi kata tengok dulu tengok akak nak rasa nak nak taram, ha, samalah. Jadi kepada semua saudara. Saya nak buka pentas ceramah ini bagaimana? Hari ini di TikTok uh, dalam perjalanan saya ke sini pun heboh dimainkan isu apa? Sanusi dizalimi. Helmi kata tadi jangan bagi publicity kepada Sanusi, tapi malam ni saya nak jawab kepada saudara Sanusi. Isunya apa? Rakyat jangan terus diperbodohkan oleh Perikatan Nasional. Rakyat jangan terus terima bulat-bulat Perikatan Nasional. Isunya saudara, penahanan saudara Sanusi itu berkaitan dengan penghinaan kepada institusi diraja. Isu besar yang melibatkan institusi diraja yang selama ini kita pertahankan dan hari ini kita lihat bagaimana Perikatan Nasional boleh mengangkat seorang dia turun hari ni, turun ni dia duk angkat tangan macam Anwar Ibrahim. Ha, konon dialah hero. Sedara, saya nak tanya kepada penyokong-penyokong Perikatan Nasional yang di belakang sana. Saya nak tanya kepada mereka, tolong whatsapp pimpinan mereka. Kalau mereka kata Sanusi tak hina institusi diraja. Kalau mereka kata ini pendakwaan politik. Ini adalah kerja jahat nak menyekat gerakan Sanusi. Sedara... Tengok di TikTok hari ini Tak ada satu pemimpin tertinggi Perikatan Nasional Yang hadir semasa kes Mahkamah Sanusi dibicarakan Mak pagi ini ketika kes itu dibawa ke mahkamah Tak ada Mohidin Yassin Tak ada Takiyudin Tak ada Tuan Guru Hadi Awang Tak ada Azmin Ali Tak ada pimpinan utama Perikatan Nasional yang hadir Kerana mereka tahu Kes yang sedang dihadapi oleh Sanusi Ialah kes yang melibatkan institusi diraja Ada orang yang tengah berfikir nak jadi Perdana Menteri Jadi dia tak pergi ke kes Sanusi Kerana dia takut kalau dia jumpa Agong Agong tanya dia Mohidin, kenapa hampir kes Sanusi hari itu? Bukankah kes itu melibatkan institusi diraja? Dia takut tak dapat jadi Perdana Menteri ada orang yang merimpikan nak jadi menteri besar di Selangor. Dia tak pergi support kes Sanusi kerana dia tahu kalau dia pergi nak jumpa Sultan Selangor nak jadi menteri besar, dia tak akan boleh jadi menteri besar. Saudara, ini hakikat yang rakyat di bawah perlu tahu. Kemudian bila Sanusi buat kononnya oh kita dizalimi. Saya diambil di bilik pukul 3 pagi. Saya ni di ini, saudara. Kenyataan ketua polis negara sebentar tadi, petang tadi, dia menyebut dengan jelas. Panggilan telefon telah dibuat kepada saudara Sanusi. Panggilan telefon dibuat, tak angkat, reject call. Selesai saja Sanusi, dia telefon setia usaha sulit kanan Sanusi. Telefon puluh kali, pun reject call. Tak habis lepas tu telefon pula setiausaha politik sanusi pun tak angkat reject call. Pak cik, ni saya nak tanya sanusi tu panglima perikatan nasional. Ni panglima apa tak angkat telefon lari pada polis ni? Ni bukan panglima sana. Ni nama dia pahlawan, dia dapat upah baru dia boleh lawan. Ini kalau panglima ni, oh, saya anak jantan, saya akan hadir ke mahkamah esok. Itu baru panglima. Ini saya panglima, saya panglima, saya panglima, telefon ni reject call. Sedara, negara ini akan terus dimomokkan dengan pelbagai perkara. Nak masuk pilihan raya, mereka akan bawa cerita apa? Oh gula tak ada, ekonomi menggila, sedara. Setakat semalam kita semak Mata wang ringgit Malaysia Semakin meningkat Daripada kedudukan asal Dan telah melonjak 1.3 daripada yang sedia ada Maksud dia apa Pak Cik? Ringgit Malaysia sekarang tengah melonjak US dollar sekarang sedang menurun Kalau nak cerita pula soal KDNK negara Malaysia berada pada tahap 5.6% Saudara. Nak banding dengan Indonesia 5.0%. Nak banding dengan negara China 4.5%. Maknanya negara ini sedang dipacu dengan baik. Nak sebut soal inflasi, Malaysia sedang pada petahap yang baik dengan inflasi bernilai 23.3% Saudara. Ini satu lonjakan yang baik dalam soal ekonomi negara. Bagaimana kerajaan perpaduan di bawah gabungan ini senang melakukan yang terbaik kepada rakyat dan masyarakat. Pagi ini juga kebetulan saya pergi beli ayam di pasar. Adalah seorang walaon pun dia beli ayam juga. Kebetulan bang dia sembang dengan kawan-kawan yang ada dekat pasar tu. Saya duk beratur nak tunggu giliran. Dia kata ni sekarang ni bawah PHBN ni mahal dah harga. Ni dah tak ada madani dah mak dah mahal ni kata dia. Dia pun dok labun dekat situ pak cik oi. Mahal lah ini ni apa-apa sekali ayam dia siap potong. Bang ayam siap ni dia pun ambil. Dia pun keluar RM15. Anah ni macam harga semalam dia kata. Tiba-tiba peniaga tu kata, "Bang, bang, sat sat. Semalam 15, hari ni dah 11.30." Dia pandang orang dia labun tadi, dia tengok agak ayam tadi. Eh dah murah ke sekarang? Pakcik, last saya cek harga ayam tadi turun kalau di Maiden RM8.90. Kalau di pasaran luar RM11.50 sekilo. Peniaga ayam beritahu saya, Aisyah beritahu kepada rakyat, harga ayam semakin menurun, minggu ni saja dah turun 70% di bawah kerajaan perpaduan. Maksudnya apa saudara? Ada benda yang kita buat. Ada apa yang kita sebut. Bila ni soal ni, oh ini minyak tak ada, minyak tak ada, minyak paket tak ada. Pakcik, jangan pernah lupa peristiwa yang tercatat di dalam sejarah yang menyaksikan 60 ribu kilo minyak masak paket dicari oleh rakyat Malaysia tetapi akhirnya tersembunyi di bawah anak uh, ketua pembangkang di bawah perikatan nasional Hamzah Zainuddin. Ini cerita yang tak boleh dipadam saudara. Ini fakta yang harus disampaikan kepada rakyat. Seluruh rakyat dan masyarakat kena ingat satu saudara. Masuk pilihan raya, jumpalah rakyat seramai mungkin. Beritahu pada mereka negara ini sedang dibangunkan. Kena ingat kita mewarisi negara ini daripada mereka yang pernah jual minyak masak satu botol RM49 kita mewarisi negara ini daripada orang yang pernah jual sekilo ayam mencecah RM15 RM16 dan kita sedang mengolah dan membangunkan semula negara ini saudara mengikut kapasiti kita mengikut keadaan semasa dan diberitahu hari ini oleh perdana menteri Gili syarikat yang buat proton di dalam negara kita bersetuju untuk melabur 10 bilion ringgit untuk pembangunan ekonomi negara. Maksud dia apa kak? Maksud dia ekonomi sedang dibina. Kalau mereka kata oh ini tipu. Oh mana ada ini? PM bila buat semua keputusan tak berlaku. Oh ini kalau umum tak dibuat. Saudara, Contoh itu pelbagai Dan apa yang sedang kita buat sekarang Sedang kita aturkan di seluruh negara Untuk kita lakukan yang terbaik untuk rakyat di bawah Sebab itu kalau mereka akhirnya akan menggunakan apa? Menggunakan isu soal institusi agama Yang akan dimomokkan kepada rakyat Tengoklah ni nanti di AP Sekarang orang dah tak panggil dah Orang duk kenakan UMNO Barisan Nasional duk sebut amdap amdap amdap. Ni malam ni dengar saya nak pertahan kena muno. Jarang saya buat. Saudara. Mereka ini orang yang memainkan isu kononnya oh ini boneka kepada DAP. Ini Amno ini alat kepada DAP. Ini Amno ini pekakas kepada DAP. Saudara, DAP yang mereka tuduh itu bukan orang yang didakwa di mahkamah pagi ini kerana menghina institusi diraja. Orang yang mereka kata UMNO yang sebagai kuda boneka ini Lebih jujur dalam politik berbanding dengan Perikatan Nasional Yang jilat semua parti politik demi kelangsungan politik mereka Kamu nak sentuh, saya dulu pun lawan UMNO Sebab itu saya nak beritahu pemimpin PAS Ah ha, Ini nanti dia akan serang lah Aisyah Saya kata tak apa nak serang-serang lah Dulu yang penuhkan kantin Milo kamu tu akulah yang pusing seluruh tempat berceramah di pentas PAS tu aku Tapi tak apa saudara. Saya nak beritahu bagaimana Islam itu akan dimomok dan dimainkan saudara. Tapi ambillah contoh. Walaupun Perdana Menteri tidak bertemu sanusi. Tapi turun sahaja Perdana Menteri dan barisan kepimpinan kepada negeri Kedah. Kerajaan Perpaduan mengumumkan 8.9 juta peruntukan untuk institusi Islam di seluruh negeri Kedah. Maksudnya apa saudara? Nak bela rakyat, nak bela orang Islam, nak bela agama, tak perlu tunggu pas pakai kopiah, pakai jubah untuk bela mereka. Nak bela rakyat, nak bela Melayu, nak pertahankan Melayu, kamu buat cara yang betul. Jangan main sentimen rakyat untuk menang seperti itu. Ini saudara. Akhirnya kepada anak-anak muda, turunlah secepat mungkin ke bawah. Kalau mereka kata mereka mencipta gelombang ketika PRU15, saudara saya nak beritahu, gelombang telah berlalu, tunggu kita akan bangkit jatuhkan rezim ini dalam pilihan raya yang akan datang. Kalau apa pun yang mereka cuba katakan saudara, yakin dan percaya rakyat di bawah ini ada untuk kita dan rakyat di bawah ini senang dengan perubahan yang sedang berlaku. Saya mohon maaf kena bergegas ke seberang jaya. InsyaAllah akan disusuli dengan penceramah-penceramah yang lain. Sekian. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.